Lama mari dah tanam pokok kelapa. Nak teriuk kita tunggu tapi kelapa tak siap buah. Dalam video ni ada 3 petua daripada Thailand untuk kelapa cepat berbuah daripada buah lebat. Tonton sampai habis. Hai, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Berjumpa lagi bersama saya Pibon di YouTube Pibon Channel. Dan seperti biasa, Pibon akan berkongsi dengan anda berkenaan rahsia teknologi pertanian Thailand. Dan merujuk kepada tajuk kita untuk video kali ini, Pibon akan pertontonkan untuk anda semua, iaitu 3 cara untuk lebatkan buah kelapa mengikut petua orang kampung di negara jiran, iaitu negara Thailand lah. Teknik dan video ni asalnya dikongsi oleh satu channel daripada Thailand, iaitu Siwakorn Channel. Pibon edit semula serta bagi penerangan dan huraian dalam bahasa Melayu logat Kelantan, dan Pibon harap semua boleh faham lah dah. Okey, sebelum Pibon nak bagi huraian yang lebih lanjut, Pibon nak ucapkan ribuan terima kasih dulu kepada penaja utama Pibon Studio, iaitu Kedai Munduk Enterprise, yang merupakan pembekal benih kelapa terbaik dan terpilih untuk tanaman komersial. Boleh like dan follow Facebook dia, iaitu Benih Kelapa Tacunan Original. Okey, mengikut apa yang diceritakan oleh Siwakorn Channel, ada seorang sekapung dengan dia tanam pokok kelapa pandai wangi di bucu pagar rumah saja. Dah di pagar rumah dia sendiri saja. Dia banyak tahun dah dia tanam tapi masih lagi tak berbuah. Tapi selepas dia cuba 3 cara ni, pokok kelapa dia mula tubik maya, mula keluar maya dan lekat bunga lah. Antara 3 cara ni adalah, yang pertama, taburkan garam di celah pelepoh daun kelapa, di celah pelepoh dah, ataupun tabur garam di sekeliling pokok pada jarak 1 meter daripada pokok. Sama seperti cara kita duk bubuh baja tu lah, duk tabur baja tu. Dan cara yang kedua adalah balut batang pokok kelapa dengan kain. Dan cara yang ketiga, jangan tanam sepokok, kena tanam 2 pokok biar jadi sepasir. Gitu. Apa sebab kena buat 3 cara ni? Nanti Abang akan bagi huraian satu persatu mengikut seperti apa yang dikatakan oleh Siwakorn Channel dalam klip video yang dia kongsi tu dah. Okey, yang pertama adalah, kenapa kita perlu letak garam di celah pelepoh kelapa atau di keliling pokok kelapa? Hak ni mudah saja jawapan dia, iaitu pokok kelapa suka pada tempat air masing. Dan di antara kawasan yang terbaik untuk tanam pokok kelapa dan kawasan pokok yang banyak menghasilkan buah kelapa yang lebat-lebat tu pun adalah di kawasan yang berdekatan dengan patah. Dan bagi kita yang tanam di di kawasan yang jauh daripada patah ni, kena guna garam lah untuk dapatkan hasil yang seperti mereka tanam di kawasan berdekatan patah tu dah. Gitu. Mudah cerita gak, pokok kelapa ni dia suka kepada tempat yang masing. Gitu lebih kurang dia. Dan yang kedua adalah balut batang pokok dengan kain. Ni adalah petua daripada orang kampung di Thailand. Katanya cara ni seperti akan memaksa pokok betina supaya keluar buah. Gitulah lebih kurang dia dah. Dan cara yang ketiga ni pula adalah, jangan tanam sepokok, kena tanam sepasir. Maknanya 2 pokok lah, ataupun tanam secara kumpulan. Maksudnya tanam secara kumpulan ni, kita tanam di kebun ataupun di ladang, tanam banyak-banyak. Dan cara ni ada sesetengah yang mengatakan pokok kelapa ni ada pokok jantan dan ada pokok betina. Kepercayaan dia gitu. Jadi bila tanam sepasir ni, proses nikah kahwin dia nya pun akan berlaku. Lalu akan menghasilkan anak lah, iaitu buah. Yang ni kalau nak tahu betul ataupun tidak, kena pergi jumpa datuk nikah kahwin ni. Kena tanya biar jelas dah. Tapi kalau ikut sebenarnya, bunga kelapa ni dia dah ada bunga jantan dan juga bunga betina di dalam satu tandai dia tu.
Dia proses nikah kahwin dia tu pun akan jadi secara semula jadi. Akan berlaku dalam satu pokok yang sama tu je. Biasanya daripada bawa ke angin, ada serangga lah seperti mana kita tengok di bunga kelapa ni ada kadang-kadang terbuih, lebuh di urung kan. Daripada bawa ke demon ni lah, daripada bunga jatuh ke bunga betina lalu akan menghasilkan buah lah. Tu kalau ikut ke kajian sebenar lah dah. Tapi tiga cara ni adalah petuanya sahaja. Tiga cara yang Abang Bongkos ini ni adalah petua sahaja dah. Okey, itu saja tiga cara dan petua daripada orang kampung di Thailand. Selamat mencuba ketiga-tiga cara tersebut sebagai ikhtiar untuk jadikan pokok kelapa kita menghasilkan buah yang baik dan buah yang lebat berlipat kali ganda. Sekiranya anda suka kepada perkara yang berkaitan dengan pertanian, boleh subscribe YouTube Pibon Channel kerana akan ada banyak lagi klip video teknik dan rahsia teknologi pertanian Thailand. Abang Bong akan bawa untuk anda semua yang berada di Malaysia. Untuk video kali ini, sampai di sini saja. Jumpa lagi dalam video yang seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.